Okay guys, so dah sekarang ni dah pukul apa eh? Dah pukul 2.40. Sebenarnya saya tak spray lagi sebab saya nak tunggu apa tu? Dia punya stand tu. Yang ini mungkin besok lah. Tiger brand habis, spray habis, clear pun habis. Nanti fog tu saya nak clear sekali. Okay. Sekarang yang bahagian ni dah siap. Cuma dia biasa-biasa lah. Dia tak adalah kilat mana kan. Sebab ni lika 1K je. Tapi daripada jauh okey lah kan. Siapa nak datang bilik dekat-dekat. So yang pun sama eh. Okay. Tinggal tunggu kering je. Cuaca cun cantik. Dia pun tak ada lagi mana. Tapi tak apa. Nanti kita polish. Tengok naik tak naik. Penat guys. Sekarang ni hari ketiga guys. Motor saya. Besok lah saya rasa. Besok pagi saya spray spot rim tu. Sebab dah primer ni nak kena gosok. Kena gosok halus. Lepas tu botol tu masuk colour. Colour apa nanti korang stay tune. Ya ini mungkin dah tak pakai primer lah. Saya main sembur je lah. Hitam dengan clear. Ni dengan ni sekali. Sebab saya beli cat ni je guys. Dah RM112. Ini belum masuk nak top up ni lagi ni. Tiger brand hitam satu, clear satu. Nak clear ni sekali. Banyak fog baru kan. Kita gosok halus, kita clear terus. So tak boleh nak pasang lagi guys. Starter dia. Starter dia dah boleh guys. Rupanya starter ni susah tau nak rosak. Dia sebenarnya carbon dalam tu habis. Korang boleh tukar carbon. Semalam saya test boleh lah. Tak tahu dah hari ni boleh ke tak. Okay. Sekejap eh. Kena pastikan gigi dia masuk dulu. Okay. Mana starter dia? Oh, sudah. Kami cari tak ada juga. Okay. Starter dia. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh pula. Kalau tak boleh, kita ambil spanner key ni. Kita try ketuk-ketuk sikit. Nampak tak? Saya dah buka semalam starter dia. Carbon dia dah nipis. Nampak tak? Dia tak apa kuat. Tapi semalam straight lama. Hidup lah sebab ni tak pasang lagi. Okay, so sekarang ni alang-alang sementara nak tunggu tu kering, saya nak buka sungai arm ni sebab kita nak masuk sungai arm boleh suku guys. Lepas tu nampak tak ni putih-putih ni apa benda semua ni, kita hitam ni kita bersihkan. Okay, jom kita buat kerja. Video spray kalau korang nak tengok, saya bagi link dekat description eh. Saya video spray tak tunjuk sangat lah sebab dah banyak saya buat kan. Okay, korang tengok dekat link tu, kau klik satu-satu sambil-sambil support lah channel saya. Okay, jom kita buka ni dulu.
Okay guys, so dah bersih eh. Ha, macam baru tu tidak lah kan. Tapi bersih lah. Okay. Tadi ini memang susah lah, ini dah karat dah ni. Tapi dikira dah bersih daripada yang sebelum ni lah. Okay, bagi-bagi sini. Okay, cuma nanti time basuh bawang tu kita bilas lah dengan sabun. Lagi cantik lah. Okay, ha, yang ini saya cuma nak buang dia punya kotor-kotor karat-karat dia je. Ha, okay. Nampak tak? Mantap guys. Okay, kain ni dah boleh buka. Okay, rasa dah tak ada apa dah. Saya cuma nak kemas-kemas dia untuk setakat petang ni. Ha, setakat petang ni, saya nak macam gini dulu, kemas-kemas dia dulu. Kesepah dah ni. Ni nanti besok lah, ke malam ke. Malam saya nak buat ni. Ha, nak standby untuk besok spray. Dan tak ada apa lah, kemas ni. Ha, sepah guys. Okay, sepah. Nanti planning dia, rem yang tu saya nak bawa masuk sini. Rem ingkai ni masuk dekat sana, tukar cover set. Tengoklah tukar cover set apa. Okay. Okay guys, so sambung lagi. Ha, saya dah siap spray yang petang tadi. Saya nak terus pasang hari ni pasal cuaca elok. Lepas tu dia terus kering lah. Ha, tapi saya 1K je guys. Boleh lah yang ini. Gatal tangan pergi polish, dah terkopik color dia. Tak apa lah, nanti saya pakai marker lah. Yang ini polish. Yang ini adalah terlebih polish. Ha, jadi gitu lah. Okay, so tak ada apa nak cakap. Layan proses. Saya buka-buka ni dulu. Nanti motor ni saya nak, motor ni saya nak kena siapkan lagi 2 hari guys. Sebab saya hari kami dah start kerja. Sekarang ni masih cuti dari China. Saya rasa video ni keluar lambat. Tapi masa saya buat ni masa dari China lah. Hari ni hari Isnin guys. Dah 2 hari ketiga. Enjin dah hidup. Tapi carburetor tutup baki tak boleh pakai guys. Terlalu besar saya rasa. Timing dia tak lekat. Saya pakai carburetor standard. Sekali start okay. Maintain dia timing. So mungkin tutup baki kena hantar blok 63 kot. Okay guys, jom kita pasang eh. Line time start.